بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه wa man sar'a ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bisunnati layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu para pencinta al-quran dan sunnah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 7 hari bulan 11 2024 kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-An'am. Surah yang ke-6 juzuk yang ke-7. Ayat yang kita baca 1 2 3 insya-Allah. Di mana dalam ayat ini Allah Ta'ala nyatakan segala kepujian Al-Mahamdu, Al-Mahamidu Hanya tertentu bagi Allah Kalau kita puji manusia ni Dia panggil puji makhluk pada makhluk Puji hadis li hadis Tak ada benda gapa kita dapat Kembali hidung lah Kata orang tua Bila kita puji Allah subhanahu wa ta'ala Kita akan dapat kasih sayang Allah Dapat inayah dari Allah dapat taufik dari Allah Azza wa Jalla kemudian Allah Taala bagi tahu dia menciptakan awal manusia ini dari tanah dan telah menetapkan menetapkan apa menetapkan ajal tempoh mereka hidup atas dunia tak lama tengok setiap orang itu tak sama walaupun dalam satu family Kemudian Allah nyatakan dia tahu semua apa yang berlaku di atas dunia ini yang kecil yang besar dalam gelap dalam cerah sama aja bagi ilmu Allah Azza wa Jalla. Baik kita mula baca ayat surah Al-An'am bagi jemaah yang ada tafsir pimpinan muka surah 231. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى اجلا واجل مسمى وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. tengok terjemahan ayat. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard. Segala puji tertentu bagi Allah yang menjadikan langit dengan bumi. Wa ja'ala az-zulumati wan nur dan menjadikan gelap dan terang. Tengok kalau kalau -kala terjemahan sama. Khalaqa ja'ala. Ha, tapi dari sudut kesenian Kehalusan bahasa berbeza Khalaqah ja'ala Kenapa Tuhan tak kata terus Allah Ta'ala khalaqah samawati wal arda wa zulumati wa nur tak. Dia mari ayat lain Wa ja'ala zulumati wa nur ha. Tunggu penjelasan dia nanti Summal ladzina kafaru bi rabbihim Dalam pada itu orang-orang kafir menyamakan sesuatu yang lain dengan Tuhan mereka. Oh, kafir ini kerah kepala tak reti bahasa. Dia bagi kata ke Tuhan macam-macam. Ha nah, ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jami'ul mahamidi yastahiqquha Allah wahdahu. Semua puji-pujian Semua kepujian itu Hanya tertentu bagi Allah Yang Esa Alladhi awjada bitakdirihi Yang telah menciptakan Dengan takdir Allah Ta'ala Langit dan bumi nah, Biasa kalau langit dia guna jama' Samawat Bumi dia guna satu ya. Al Wal ard Di antara apa yang Allah Taala ciptakan itu Ta'limu min Allah. Allah Taala didik ajar kepada makhluk-makhluk dia ya? an yahmaduhu supaya memuji Allah wa yafriduhu bil hamdi. Hanya Allah Taala yang berhak dipuja dan dipuji. Nah ini kita tak Allah Taala yang layak dipuja dan dipuji. Manusia kalau kita puji bolehlah cerita tentang kebaikan dia tu Nah, tapi jangan nak puja manusia, jangan puji. Naam. Dia panggil kita hormat pada orang tapi kita tidak takdis al-asykhos, mensucikan orang, tak boleh. Hormat naam. Wa ja'ala adh-dhulumati wan-nur Ayyuha allazi ja'ala Allah Ta'ala yang menjadikan gelap dan cerah. Sama juga zulumat, jamak. Nur mufrad. Kenapa? Kenapa yang gelap tu banyak, yang cerah tu satu? Wa ini termasuk syamil lil hissi cerah dengan gelap hak kita nampak dengan mata itu man hissi seperti malam dengan siang al ma'nawi yang dari sudut apa ni gelap cerah dari sudut maknawinya seperti zulumatil jahli gelapnya jahil syirik maksiat wa nuril ilmi wal imani wat ta'ah cahaya ilmu, iman dan taat. Ha, nah, kerana itulah Allah Taala sebut zulumat, makna jalan-jalan gelap, sisi gelap yang memesongkan manusia tu banyak. Banyak. Hak sisi gelap kita ni banyaklah. Benda-benda yang menyesakkan itu kita kata sangat sangat menakutkan. Oh, hak sesak banyak. Tapi jalan yang benar satu je jalan yang mari melalui Allah Azza wa Jalla itu je jalan yang benar Iaitulah jalan al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha kita jangan kena ingatlah. Maknanya zulumat wan nur. Nur satu ya. Zulumat ni macam-macam. Awal nafsu, syaitan, jin, iwalam eh, bagapo. Hatu, jemalah mari belaka. Ha nah, itu sebab zulumat tu banyak ya nur satu min mishkat wahidah daripada sumber yang satu dari mana dari Allah azza wa jalla summal <tik> ladzina <tik> kafaru bi rabbihim ya'dilun dalam pada itu orang-orang kafir menyamakan sesuatu yang lain dengan tuhan mereka hmm, tak dengar apa Wa ma'a hadza kullihi kafara bihi ba'du ibadihi. Walaupun jelas sudah dalil, sudah jelas sudah nyata kebenaran, tapi hok kerah kepala tu kerah situlah. Hok tak dengar kata tak dengar kata situlah. Adalu mereka tinggal jalan yang benar. Mereka tinggal lorong yang cerah pergi masuk dalam sisi gelap kehidupan iaitu syirik mungkar, maksiat dan segala-galanya. Allahu akbar. Jadi ja'alu ma'ahu mereka jadikan bagi Allah Taala itu sekutu syirik dalam ibadat, dalam keagungan. Mereka sembah makhluk seperti mereka sembah Allah atau sebahagiannya Allah pun dia tak tahu. Nauzubillah. Allahu, Allahu akbar. Dia sembah hatu, sembah bukit, sembah apa ni, sembah kayu. Masih ada lagi. Hmm. Jadi waktu kita duduk di utara Thai tu, beberapa orang bukit ni kata gapo agama dia? Tak ada agama. Agama dia ada sembah hatu. Jadi dia masih lagi agama dia tu. Kita sini agama ke apa? Agama, agama tak tahu. Ni beberapa hok bandar ni sekolah ni dia panggil agama tak tahu. Tak tahu agama gapo capo aduk Itu yang pertama, ayat yang pertama. Ayat yang kedua Huwallazi khalaqakum min tinin thumma qadaa ajala Dan dialah yang menjadikan kamu dari tanah siapa dia tok kita dulu tok Adam Ai huwa subhanahu allazi awjada aslakum Allah Ta'ala yang menciptakan asal kita Asal manusia mari dari mana? Mari dari tanah Wa ansha'a maddatakum ayuhna mintin Maknanya Allah Ta'ala ciptakan Tuk kita, tuk ayuh kita dari tanah Lepas tu orang lain Anak cucu dia mari mana? Mari daripada air mani Juga Mari unsur galuhnya Mari daripada tanah Hei, pelik Pelik apa yang nah, Dia nak, dia nak jadi air mani tu Kena ada kekuatan Ada tenaga Ada zat Zat tu mari mana Mari dia daripada protein, daripada makanan Mari daripada vitamin Mari mana vitamin ha. Sebab kita minum susu Susu dari mana Lembu Lembu makan ke apa Rumput Rupuk dari mana? Hah, tanah juga. Dia duduk situ dah tak boleh. Pusing sana pusing sini, pergi ke tanah. Walaupun tu kita seorang ya Allah taklah cipta daripada tanah. Tanah kau kata orang tu. Anak cucu dia bukan mari tanah tapi pemakanan kita, protein kita, zat kita nak jadi kaiman itu mari daripada mana? Mari daripada unsur ketanahan juga. Oh, makan daging. Makan daging kita. Daging apa? Kambing. Macam mana kambing membesar, makan rumput. Rumput dari mana? Tanah. Jadi semua tu pergi ke tanah. Kalau makan sayur, sayur tu muhat tanah. Makan ubi, ubi duduk dari tanah. Hmm. Maknanya, begitulah. Tak usah lagi lah kita ni. Dari tanah ke tanah. Minha khalaqnakum wa minha fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tuhan kata dari tanah aku buatmu kepada tanah masuk dari tanah kamu akan dikeluarkan dia, di akhir esok. Allahu Akbar. Jadi kita ni jangan sombong, jangan takabur. Dari tanah ke tanah situ ya tempat kita. Allahu Akbar. Mula tu lah buat gambar perbandingan kubu ke kubu kubu ni bandingnya dia sama ya. Sama luah ya, kubur orang miskin dengan orang kaya. Cuma bezanya kemegahan yang dibuat di atas kubur oleh anak-anak dia. Orang miskin letak batu nisan, pacuk pokok kayu gitu. Orang kaya mari, basa, mari pasang marmar, pasang mozek, pasang macam-macam yang -macam. menyalahi peraturan syarak. Jelas-jelas dalam hadis Nabi kita larang buat binaan atas kubur. Oh kaya bina. Itu kalau orang kaya biasa. Kalau orang yang dianggap wali pula, ui bangunan besar dia buat. Pakat pergi gosok situ. Pakat gosok, pakat pergi mitok, amat ah, buat lagi. Jadi tak usah lah, tak usah sombong kita. Kita hanya daripada tanah ke tanah, keluar dari tanah balik. Hmm. Thumma qadha ajalan wa ajalum musamman indah. Kemudian Allah tentukan ajal kematian kamu. Allah makhtimlah Nabi Husnul Khatimah. Ya Allah, akhirnya hidup kami dengan Husnul Khatimah. Wajah akhirah kalaminah minad dunia la ilaha illallah. Itulah doa kita sentiasa. Kita nak minta mati dengan la ilaha illallah, mati dengan Husnul Khatimah. Nam. <tuh> Dan satu ajal lagi yang tertentu di sini, iaitulah masa yang terletakkan untuk dibangkitkan kamu semula pada hari kiamat. Jadi kita ni ada dua tempoh lagi yang kita tak tahu bila. Yang pertama tempoh kematian kita. Bila? Tak tahu. Yang kedua tempoh nak keluar balik dari kubur untuk bertemu dengan hisab. Untuk bertemu dengan hisab bila? Tak tahu. Allahu Akbar. Ay darab darab muddati iqamatikum fi hadzal dar. Allah Taala letakkan tempoh kita duduk atas dunia ni tu betalu na fiha. Allah nak uji kita. Liya bluwakum. Ha sambung. Ayyukum ahsanu amala. Allah nak tengok apa amalan baik yang kamu buat. Kita ni kalau kita mikir kita fikir tentang kebaikan Allah, rahmat Allah, kasih sayang Allah Ta'ala beri pada kita ilmu, beri pada kita rezeki macam-macam. Lepas tu kita banding pula dengan amalan kita, dengan ikhlas atau tak ikhlas hati kita, Ui, oh, sangat menakutkan. Sangat menakutkan. Mati-mati. Apa amalan kita nak bawa bertemu Allah Azza wa Jalla? Itu persoalan yang perlu kita ulang kaji, perlu kita muhasabah. Perlu kita tanya diri kita, lagu mana hidup aku? Ke arah mana kita nak pergi? Ini jelas. Jangan duduk berani-berani lawan Tuhan, jangan. Ha. Tempoh sudah ada. Jadi Allah Taala tentukan kita di atas dunia ni untuk buat amalan, buat persiapan. Kemudian tempoh bangkit semula untuk dibalas kata di para ulama tadabbur dikatakan kalau lah hidup dunia ni tak ada balasan maka bagaimana kita nak tengok keadilan Tuhan orang jahat atas dunia ni jahat perompak skema zalim mati tak ada kawat apa Eish. jadi orang kena zalim nyaiuk hmm tak ada pembalasan apa-apa tapi bila kita ada balasan di akhir esok barulah kita tahu. Orang yang kena zalim atas dunia ni. Dia akan tuntut di hadapan Allah Azza wa Jalla. Ya Rabbi, dia ni ngena aku. Dia rampas harta aku. Dia zalim pada aku. Dia buat fitnah pada aku. Macam-macam dia tak dia tuduh. Allahu Akbar. Hmm. jadi di hadapan Allah Yauma tublas sarair hari didahkan segala rahsia. Allahu Akbar. Ha, nah, ini kita akan jumpa lah nanti. Hmm. Kita akan jumpa di akhir esok Orang yang baik dengan balasannya Orang yang buruk dengan balasannya Allahu Akbar hmm, Masya Allah, Allah tengok dalam Ayat 119 surat Al-Ma'idah Tuhan kata apa? Qala Allahu hadha yawma Hadha yawm Yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum Hari kemak esok Hari orang yang benar Dia tahu dia benar Selamat Orang yang bohong cari penyakit. Hmm. Summa antum tamtarun. Dalam pada itu kamu masih ragu-ragu tentang hari pembalasan. Allah tak nak bawa mari ke muka bukti, ke muka dalil, ke muka macam-macam dah dia punya hujah. Tapi begitulah manusia ada yang ragu, ada yang tak percaya, ada yang percaya Tapi tak mantap persiapan nah, Ini kita ni Kita ni lah Eh hey, Ibu-ibu bapa-bapa Kita percaya tak percaya kita akan mati Percaya Yakin ke tak yakin kita akan mati Kuat ke tidak ibadat nah, Tanya soalan yang ketiga jen Macam tak yakin nah, Kita tak kata tak yakin Orang tak kapi tu orang kapi je macam tak yakin dalil tak ada persiapan nah. hmm Allahumma musta'in baiklah kita bagi pada ayat yang ketiga wa huwa Allahu fis samawati wa fil-ardh Ya'lam sirraku wa jahraku wa ya'lam ma taksibun Dan dialah Allah yang disembah dan diakui kekuasaannya di langit dan di bumi Allah mengetahui apa yang kamu rahsiakan dan apa yang kamu zahirkan dan Allah juga mengetahui apa yang kamu usahakan jadi Tuhan duduk di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla Munasabah ayat ini dengan ayat sebelum Lama taqaddama mayadun ala al-qudrati tamati wa yaftiyah Ayat sebelumnya Ayat satu, ayat dua menunjukkan bahawa Allah Ta'ala memiliki kudrat yang sempurna Semua benda yang terjadi dengan pilihan Allah Azza wa Jalla Kemudian Allah nyatakan summa antum tamtarun, masih ada lagi yang ragu. Masih ada lagi yang ragu, tak percaya, tak yakin. Maka Allah bawa kepada kita ayat tiga ni. Ma yadullu alal ilmi at menunjukkan Allah telah memiliki ilmu yang sempurna. Ilmu yang sempurna. Allah Ta'ala mendengar, Allah Ta'ala melihat, Allah Ta'ala mengetahui yang sempurna. Untuk apa? Supaya kita manusia berhati-hati bila nak buat maksiat, kita ingat Allah tahu. Allah tengok. Allah mendengar maksiat yang kita buat dengan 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 perkataan Tuhan dengar. Maksiat yang kita buat dengan fizikal Tuhan nampak. Maksiat hati Tuhan tahu. Ha mun nak gimana? Ainal mafar Kemana kamu mau lari? Hai. Maka datang ayat ini wahyu Allah fi samawati wa fil ardi. Dialah Allah Taala yang layak dipuja, disembah di langit dan juga di bumi. Semua benda di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar, ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Allah Taala tahu apa yang kamu rahsia, apa yang kamu zahirkan. Fala yakhfa alaihi shayi Tak ada benda yang tersembunyi bagi ilmu Allah Azza wa Jalla. Tak ada benda sembunyi. Tak sedut berani lama nak buat. Tu hat tahu belaka. Wa ya'lamu ma taksibun, ya'lamu jami'a ma ta'malun min khairin wa syarrin. Allah Ta'ala tahu apa yang kamu lakukan, yang jahatnya, yang baiknya, fayuhsi zalika alaykum Allah Taala akan kira hitung satu persatu wa yujazikum bi inda ruju'ikum Allah Taala akan balah ketika kita bertemu Allah di akhirat esok fahzaru maksiatah maka jauhkan diri kamu daripada maksiat warghabu fi taatihi dan kamu gemar suka cinta semangat melakukan ketaatan kepada Allah azza wajalla. Jadi sepatutnya begitulah bila kita bila kita ni diberi peluang oleh Allah azza wajalla untuk apa? Untuk beribadat, kuatlah ibadat. Bila kita ada ruang untuk buat maksiat, kita teringat bahawa aku akan dibalas. Perbuatanku semuanya ditengok oleh Allah. ketika itulah dia panggil sisi muraqabah sudut penjagaan kita tak akan berani buat maksiat tak berani buat benda mungkar sebab kita tahu Allah tahu Allahu akbar mudah-mudahan dengan kita duk tadabbur Quran kita mengaji tafsir Quran ini menambahkan keimanan meningkatkan ketakwaan menyala lampu signal lampu merah lampu hijau dalam hati kita kita tahu di mana lorong no entry kita tahu di mana lorong yang kita boleh pergi barulah kita selamat insyaallah mana lorong pergi hak Tuhan suruh buat no entry hak Tuhan kata jangan buat alhamdulillah tamatlah tafsir ringkas sekarang kita mau cari lima faedah daripada ayat yang mulia ini. Khamsu fawaid daripada ayat yang mulia ini kita kena cari insyaallah. Al faidatul ula faedah yang pertama. Allah Taala mula surah ini dengan pujian kepada Allah. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal Segala puji bagi Allah yang telah mencipta langit dan bumi. Hamidallahu taala nafsuhu. Allah taala puji zatnya yang maha mulia bahawa dialah yang menciptakan langit dan bumi. Jadi Allah taala ni bila dia sebut pujian kepada zatnya apabila dia sebut dia, akan sebut di tempat yang besar-besar. Ha -besar. yahmadu nafsuhu indal umuril izam Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan langit dan bumi. Menjadikan malam dan siang. Saya tak sebut dalam Al-Quran. Segala puji bagi Allah. Tuhan yang menciptakan ayam dan itik. Ha. Telur dan ikan. Eh. Dari sudut kekuasaan. Buat telur, buat ayam. Siapa yang menciptakan? Allah. Tapi dia tak sebut kecil. Dia sebut besar. Langit dengan bumi supaya mata kita tu mudah celik oh langit ni bumi aku duduk atas bumi aku ah jadi aku duduk di bawah langit jadi kita rasa kita ni kerdil di hadapan Allah azza wajalla nah pasal itulah Allah taala dia akan puji dia sebut pujian dia dengan menyebut makhluknya yang besar adallatu ala kamali qudratihi wa sa'ati ilmihi yang menunjukkan bahawa sempurnanya kuasa Allah Taala luasnya ilmu Allah jangan siapa nak cabar Allah azza wajalla nah, siapa dia cabar dia akan kecin akan kecundang akan reboh, akan terpelanting kata orang terkeluar daripada landasan yang benar Allahu akbar nah jadi maka itulah Allah Taala puji dia di atas perbuatannya di atas pilihannya sendiri wa ala sifatil kamilah di atas sifatnya yang sempurna yang maka dialah yang berhak dipuja dan dipuji tak ada makhluk lain orang lain itu boleh kita puji kalau dia buat baik tapi Allah Taala dipuja dan dipuji fi jamiil ahwa dalam semua keadaan dalam semua keadaan ketika kita suka kita puji Allah ketika kita susah diuji oleh Allah kita kena puji Allah kita belajar dalam kitab kita, kita ni dalam perisai muslim ada dalamnya kitab induk kitab besar al azkarun nawawi sebut apa bila kita ni diuji ada benda kita tak suka kita kena kata apa alhamdulillah ha ala kulli hal alhamdulillah ala kulli hal segala puji bagi Allah dalam semua keadaan ketika aku senang aku puji ketika aku susah aku puji nah, kata di para ulama akidah la yuhamadu fi makruhin siwa Allah taala tu dipuji dalam semua keadaan ketika senang ketika susah manusia tak akan dipuji kalau kita susah nah kita puji waktu senang je susah tak tapi Allah taala dipuji dalam semua keadaan alhamdulillah ala kulli hal wa fi kulli hal Wa na'udzu billahi min hali ahli dhalal. Allahu akbar. Ingat tu. Nah. Baik. Yang kedua, tanda pelajar. Yang kedua, faedah yang kedua, Allah SWT sebut Alhamdulillah Segala puji bagi Allah Tuhan tak kata Al-Madhu Lillah kalau kata madah, madaha dengan mana puji. Ataupun asyukru lillah. Tak. Ha, ini rahsia. Kenapa Allah Ta'ala guna perkataan alhamdu. Dia tak kata almadahu ataupun asyukru. Lais. Lima tak? Kenapa? Ha, Aljawab. Sebab kalau kata puji, madaha mana puji? Puji ni kita puji Allah, kita puji juga makhluk bila dia buat baik. Nah, kita kata, oh, dia ni terbaik ni. Ni pelajar ni terbaik. Sebab waktu belajar di duduk depan, dia catat, dia tak tidur, kita puji dia. Nah, itu dia panggil pujian. Madaha makna puji. Nah, baiklah. Kalau orang baik, oh, cantiknya benda ni. Ambil mana ni? Puji juga. Nah. Benda tu kita puji. Ma asanahu comelnya. Tapi kalau kata alhamdu kepujian itu khas untuk Allah Azza wa Jalla. Ha, sebab apa? Sebab apa? Sebab dia terpuji. Wa huwa mahmud, dia terpuji. Jadi kita kena puji Allah Taala kerana dia terpuji. Baik. Kenapa tak kata asyukrulillah? Terima kasih bagi Allah Ta'ala Sebab biasanya syukur ini setelah kita mendapat nikmat. Terima kasih Syukuran, syukur dapat nikmat. Maknanya kita rasa kita nak balas nikmat yang baik yang telah diberi nah, Tapi Allah Subhanahu Wa Taala ni kita kena puji dia dalam semua keadaan. Ketika kita dapat nikmat pun kena puji, ketika diuji oleh Allah Taala pun kita puji, ketika senang dipuji ketika susah juga di, dipuji. Nah, itu kerana telah Allah Taala rahsia kenapa Tuhan guna perkataan alhamdulillah. Dia tak guna perkataan asykuruka almadahu tak ada. Alhamdulillah. Dan Tuhan tak kata ahmadullah. Tak ahmadullah aku puji Allah. Nah, alhamdulillah dia panggil nak ikhtisas pujian itu hanya untuk Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar Sebab itulah di akhir di akhirat esok di akhirat esok apabila kita berharap di hadapan mahsyar mencari siapakah yang menyelesaikan masalah kita sehinggalah kita bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kita kata ya Muhammad isfa' lana ya Muhammad ya Rasulullah isfa' lana eh, Rasulullah tolonglah kami bantulah kami huru-haranya kami ni tak nak mana ni Arab. Ketika itu Nabi kata, Ana lah, Ana Akulah yang akan menyelesaikan masalah. Maka Nabi sujud di bawah aras. Nabi kata, Wa alhamanil mahamid. Ketika itu Allah Ta'ala bagi pada aku ilham. Apa kepujian? Ucapan yang sepatutnya aku puji Allah Ta'ala. Aku puja Allah Ta'ala. Sebelum Nabi kita minta nak menyelesaikan masalah umat. Jadi pujian-pujian itu itulah sebab kita pujilah Allah Taala dengan Allah Taala dengan pujian dari Allah. Kita puji Allah Taala dengan apa? Dengan apa yang, di, yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yang terbaik, itu yang yang terbaik kita kata alhamdulillah. Baiklah. Dua. Yang ketiga. Al faidatus salisah Faedah yang ketiga Tanda Malik ni pelajar ni Faedah yang ketiga ada kita Al-Faedatul Salih satu Allah Ta'ala sebut di sini Khasas samawati wal ar Kenapa dia sebut langit dengan bumi Tadi anda sebut ada sikit isyarat ha, Ini nak hurai Kenapa Allah Ta'ala sebut langit dengan bumi Dia tak sebut ayam dengan itik Li'annahuma a'zamul makhlukat Karena dua itulah makhluk yang besar yang kita nampak. Langit tanpa tiang tak pernah jatuh. Bumi duduk golek pula gini pun tak pernah tak pernah terbalik kita punya rumah. Tetapi dua-duanya mempunyai manfaat manusia duduk di atas tu dan rezeki mereka di situ dan semua benda ada di atas muka bumi kita kata masya-Allah. Kemudian disebut az zulumati wan-nur, gelap dengan cerah. Sebab dua ni nampak dengan mata kita. Semalam gelap, hari ni cerah. Alhamdulillah. Ha, apakah rahsia? Ha dengar ni, kita bongkar rahsia hari ni. Al-iqal zikrin fi makhru 'ala al-arba'. Kenapa Tuhan sebut empat perkara ni? Langit, bumi, gelap, cerah. Lej. Ha, tulis. Ayat ini sekaligus nak membatalkan akidah kepercayaan puak-puak kapi Arab. Sebab kapi ini ada empat. Sama ada dia musyrikin, sembah berhala. sa'i so sabi'ah, -so sembah matahari. Majusi, sembah api. Nasara, sembah makhluk. Jadi ada empat kaya. Haa. Jadi puak-puak kapi musyriku telah meletakkan Tuhan kepada benda-benda atas bumi ini banyak. Gak dia kayu batu dia oke okay, jadi Tuhan. As-sabi'ah Tulis nama as-sabi'ah Was-sabi'in tu Mereka ni Sembah Bintang-bintang di langit jadi dua syirik langit syirik di bumi. An-Nasara Nasara juga asbatu yang menetapkan apa dia tu tuhan kepada Nabi Isa atau Maryam. Dua-dua ni di dua atas bumi belakang Majusi penyembah api pula dan al, dia panggil Al-Manawiyah ni mereka mentuhankan cerah dengan gelap dia Tuhan baik. Gelak Tuhan tak baik. Maka dalam ayat ni Allah kata, "Hei, langit bumi cerah gelak aku belaka." Apa duk sirik Ha, ah, kenapa sirik-sirik? Jangan duk main sirik. Tak baik sirik ni. Tak jujur sebab lawan undang-undang Allah Azza wa Jalla. Itu-itu nah, rahsia kenapa disebut empat makhluk dalam ayat ini kita kata alhamdulillah. Baik. Mari kita korek sikit lagi. Nak korek ke tak mau korek? Tengok ayat satu. Khalaqas samawati wal ard. Allah Taala yang menjadikan langit dengan bumi. Wa ja'ala wa ja'ala az-zulumati wal nur dan dia juga jadi gelap dengan cerah. Ja'ala khalaqa. Beza ke tak beza? Kalau tengok makna Melayu sama ya. Allah Taala jadikan ni Masa itulah setengah ulama kata qila hu makna huma wahid. Makna dia satu, tak ada beza. Khalaqa ja'ala serupa. Ha, tapi hok hmm. lagi. Uh, dalil dia mana? Dalil hok kata sama ni, dalil dia surah An-Nisa ayat satu wa khalaqa minha zaujaha. Allah Taala jadikan daripada Adam bini dia. Dalam suratul Arah ayat 189, wa ja'ala minha zaujaha. Tu ha guna dua kali. Khalaqa minha zaujaha, ja'ala minha zaujaha. Itu pandangan pertama kata tak ada beza. Pandangan yang kedua, ah ni lebih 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 detail. Bainahuma farqun. Di antara dua tu ada beza. Beza. Fal khalqu kalau kata khalaqa Allah Ta'ala menciptakan suatu benda yang nampak satu benda yang nampak boleh dipegang orang kelata kata toko ha. bumi memang kita tidak tahu bumi langit ada langit Nabi kan pergi ke langit kena minta izin nak masuk ada pintu ada apa Ja'ala Allah Ta'ala jadikan gelap dengan cerah tak ada tak boleh pegang siapa dia boleh pegang gelap Eh semalam aku pegang malam Boleh pegang? Pagi ni aku pegang cerah boleh? Nah, itu perbezaan dia kata ha, Jadi dia kata Ja'ala Ja'ala ni satu benda yang Allah Ta'ala kata Berbezanya di antara dua perkataan itu Kholaka benda yang nampak Ja'ala benda ada Tapi tak boleh pegang Wallahu'alam Fabil jali ja makna tadminu wat tasir wa ta wa ta jadi Allah s.w.t kata aku jadikan mala dengan siang, Tapi kamu nak pergi tak boleh. Wallahu a'lam. Itu lafaz Quran ni mesti ada beza. Dia tak mari satu lafaz yang sama benda yang orang kata benda tula tak ada mana dak mesti ada fark Allahu akbar. Sama alladzina kafaru bi rabbihim ya'dilu tapi puak kafir tu nak kata mana? Dia tak guna akal dia, ia menyebabkan mereka tersesat daripada jalan yang benar Allahu akbar hmm masyaallah jadi dalam ayat ini Allah Taala sebut huwallazi khalaqakum khalaqakum Allah Taala sebut dalam ayat kita ni ayat 2 Allah Taala jadikan manusia daripada tanah dalam surah at-tariq falyanzuril insanu mimma khulq Ayat lima. Khuliqa mimma indafiq. Dijadikan daripada air mani yang terpancar. Ayat enam. apa beza? Ulama kata tak ada beza. Tanuh tu asal. Kejadian kita tu Adam. Air mani tu proses kejadian manusia biasa. Walaupun nak jadi air mani. Tapi proses dia mari daripada bahan-bahan ketanahan. Wallahu'alam. Tak sedap memikir banyak. Tak ada khilaf dalam masalah ini. Ayat ini langsung tidak ada kontra. Tak ada apa, tak ada balah dalam masalah ini. Wallahu alam. Yang kelima yang terakhir. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu mataksibun. Ayat penutup ni ayat orang yang panggil orang kelata orang tua kelata kata ayat mati hawa. Ha, ah, tahu mati hawa. Macam-macam kita tu orang yang mati hawa ni bila? Nak buat santai dah tu tak? Mana kalau masak tu kita masak ni letak tu letak bawah letak ni letak ni last sekali dia panggil mati awal. Ha, maknanya Allah Taala sebut kuasa dia. Allah Taala sebut tentang yang zahir yang nampak semua last sekali tu dia kata Ya'lamu la musirakum wa jahrakum. Eh manusia jadilah manusia yang baik yang taat kepada Allah Taala. Aku tahu semua yang zahir yang batin. Membuat secara zahir aku tahu, membuat cara sembunyi aku tahu jadi kalau kamu dengar kata kalau kamu kerah kepala kalau kamu tak mau ikut juga maka kamulah yang akan binasa kamulah yang akan rugi sebab apa rugi sebab kamu akan dibalaskan segala pekerjaan kamu ku ya'lamu taksibun aku tahu apa yang kamu buat jadi ayat ni kembar di antara perkataan dan perbuatan. Hak mu kata apa aku tahu. Hak mu buat apa aku tahu. Maka dengan itu marilah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Taala dengan kita rasa muraqabah, kita rasa kita hidup di bawah pemerhatian Allah Azza wa Jalla sentiasa. Dan jangan berani buat maksiat. Jangan langgar perintah Allah sebab Tuhan tahu semua hak kita kata. Tuhan tahu semua yang kita buat. Nas'alullahal afwa wal afiyah kita minta Allah taala selamatkan kita di dunia dan aman di akhirat dengan melakukan segala ketaatan di dunia dan kita hidup di atas dunia dengan aman damai sentiasa beribadah kepada Allah taala mengingati Allah mati kita dengan husnul khatimah dan berakhir kita ke dalam syurganya amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabi ajma'in wal hamdulillahi rabbil alamin والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته